Hello, Assalamualaikum. Hai, nama saya Amir. Saya merupakan founder kepada Top Up Niaga. Pada kali ini, saya ingin tunjukkan bagaimana cara untuk membuat pembelian Top Up Pin menggunakan aplikasi Top Up Niaga. So, pertama sekali kita pergi pada menu Top Up Pin. Kemudian, klik pada bahagian pin yang anda ingin beli. Sebagai contoh, saya ingin membeli Yes4G Prepaid Pin. So, saya klik pada Yes4G Prepaid Pin. Okay, so, dekat sini, masukkan nombor telefon pelanggan ataupun masukkan nombor telefon anda. Okay, kemudian klik pada teruskan. Okay, dekat sini, masukkan nilai yang available. So sebagai contoh sini saya masukkan RM10. Kemudian klik pada teruskan. Okey, so dekat sini dia akan paparkan maklumat mengenai produk, berapa persen, berapa nombor pelanggan serta jumlah. Kemudian klik pada butang send. So dia akan inform lah request under process. Klik OK. Okey, so dia akan paparkan lah anda punya PIN, balance dan sebagainya. Okey, so untuk anda print ataupun anda share PDF, anda boleh klik OK dahulu. Kemudian klik pada history transaksi. Okey, so dekat sini pilih anda punya transaksi tersebut. Kemudian anda boleh klik pada print receipt. Okey, so dekat sini anda boleh pilih printer, ukuran kertas, barcode, maklumat receipt yang ini masukkan dan juga harga jual lah. Anda boleh ubah di situ. Kemudian anda boleh klik pada print ataupun simpan PDF. Okey, diharap tutorial ini dapat membantu anda bagaimana cara untuk membuat transaksi pembelian Top Up Pin menggunakan aplikasi Top Up Niaga. Okey, itu saja. Sekian. Terima kasih.